Okay, hai, assalamualaikum. Bersama saya Khalid Garaj. Okay, hari ni kita nak cerita pasal absorber. Okay, kalau korang nak tahu absorber, kalau korang ada absorber jenis ni kan, yang ada boleh laras ni, kalau korang tengok kat sini, dia ada ada pin, boleh tolak ke tepi lagi kan. So korang jangan tukar atau beli absorber baru sebab korang boleh naikkan dia punya laras ni lagi, bagi tinggi. Ni contoh absorber yang baru, baru pasang. Tengok kat sini, pantau kat sini kan, dia boleh tolak lagi. Cara nak tolak dia, sama ada korang guna plier apa, yang macam plier pipe kan, yang orang biasa kan, korang boleh tolak bagi naik atas. So dia masih ada power, yang kekuatan dia masih power. Contoh kita tengok kat sini. Okay, ni untuk modernas keris lah. Ni nampak dia punya pin dah tolak habis lah. Lepas bawah dah tak ada. Dia start daripada daripada sini. 1, 2, belakang sampai 3 ke kontak. Ni nampak. Naik sini, naik sini, naik sini, dan ni dah terakhir. Lepas ni kalau dia dah macam dah tak boleh power, baru tukar. So absorber yang boleh laras apa, boleh adjust ni, kalau korang masih kat satu, korang punya motor dah macam EO kan, dia punya absorber power dah tak berapa kuat, korang boleh adjust dengan benda ni. Okay, okay, kita tengok, tunjuk contoh lagi. Okay, ni contoh last. Ni pun sama, boleh adjust ni untuk absorber belakang untuk motor. Ni yang dah habis terakhir. Lepas ni ke tukar baru, sebab tak sedap lah kan, bila bawa belakang dia macam terenjut-enjut. Kalau orang belakang naik pun rasa macam gedebuk, aduh sakit buntut. Kena tukar. Contoh yang tak boleh laras macam ni, kalau tengok skuter dia, dia tak boleh laras, dia tak ada adjust tempat adjust tau. So kalau korang tengok, memang tak ada, dia kosong. So yang ni memang tak boleh lah buka, apa, tak boleh adjust, dan memang ketukar sebiji, tukar baru. Ni contoh yang boleh adjust, dia ada pin kat sini. Dia korang nampak ni, start mula-mula, mula-mula beli dia 1, 2, 3. Nak pusing, korang gunalah plier apa ni, yang cengkam kepala pipe kan, biasa kan. Ok, sampai situ je untuk hari ni. Sekian, terima kasih. Bye.